بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين في المحشر وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah alhamdulillah pada hari ini 19 Rajab 45 bersama dengan 31 hari bulan 1 2024 kita teruskan pengajian kita dalam kita simarul jannah Jimarul Jannah kita sudah masuk kepada ba. wa wa'alaika bil adli fi ra'iyatikal khasah wal 'ammah. Tengok muka surat 84. Muka surat 84 dan menjadi kewajipan ke atas engkau. Ah ha, tuasan ni kata wajib atas kita buat apa? Berlaku adil pada rakyat engkau yang khas dan rakyat yang am yang umum. rakyat ni ada dua rupanya. Kita ni seorang manusia dia ada dua rakyat. Rakyat khas, rakyat am. Dan sempurna memelihara kita jaga rakyat kita dengan baik. Kita ni sebagai pemimpin, Perdana Menteri PM berapa kita ni? Ha? Eh? PM1 Tak, muka kita sorry ada ketua ya? ha. Dan tafakut Tafakut tu memeriksa rakyat Mana setiap ketua Dia kena jaga rakyat dia dengan baik-baik Jangan memperhambakan rakyat Jangan memperkudakan rakyat Dalam bahasa budak-budak Facebook -budak Jangan kencing rakyat Ini ha, bahasa budak maka bahawasanya Allah subhanahu wa ta'ala akan tanya mu Allah ta'ala akan tanya kita akan soal kita daripadanya aku bagi kamu kuasa apa yang kau buat dengan kuasa mu dan tiap-tiap yang memelihara itu memelihara itu maknanya orang yang ada kuasa tulis itu kullu ra'in ra'in tu setiap penguasa memelihara tu dengan makna penguasa baru jelas dia punya makna dan setiap orang setiap yang diberi kuasa itu akan ditanya daripada orang rakyat di bawah jagaan dia maknanya kalau ketua suami akan ditanya tentang isteri ayah akan ditanya tentang anak-anak ibu sama juga itu dia panggil mas'ul. Ha, cuma tuan syah ni dia main bahasa lain. Bahasa tersaauf dia panggil. Apakah ini dimaksud dengan rakyat khas? Ha, rakyat khas tu apa? Wa'ani bi raiyyatikal khassah dan menghendaki ia maksud kami dengan rakyat khas itu iaitu segala anggota yang tujuh. Kita ni ada tujuh anggota yang menjadi pintu masuk kepada syaitan. Madakhilus syaitan minaz, min apa ni? Minal jawarih as Anda Pandai pelajar. Tujuh anggota inilah menjadi pintu masuk syaitan. Nauzubillahi minasyaitanir rajim. Iaitu lidah tak nombor. Satu lidah Dua, sama, yakni pendengaran, telinga. Ketiga, basar, penglihatan, mata. Empat, al-batin, perut. Lima, faraj. Yang keenam, yadun, tangan. Yang ketujuh, ar-rijil, kaki. Ha, nah, kita ada berapa? tujuh anggota ni dia panggil pintu masuk syaitan syaitan nak tembok hati kita nak goda kita dia melalui tujuh pintu yang besar ini ha, kalau nak detail tujuh pintu ni nak detail tujuh pintu ni ambil kitab kitab nama bagi hati itu dia panggil pendetailan dia Ah, ha, itu baru, baru jelas dalam ni tuan syah dia sebut ya Supaya kita semua faham bahawa kita kena jaga tujuh anggota ini supaya kita selamat. Baik. Maka bahawasanya ini segala anggota. Ha, segala anggota kita ni dianggap sebagai rakyat. Ni kita kita ni. Jangan lupa penawar bagi hati sudah datang. Nah, jadi kalau kita nak selamatkan nak betul hati kita penawar kita ada. Nah ini pelajar-pelajar kena ambil kitab ni lah. Eh? Penawar bagi hati nama dia ni. Ayah eh, ada lagi kitab hok Cik"? Ada. Tapi hok ni abu anah syarah sikit. Ada sedikit huraian. Nah. Dan maka bahawasanya segala anggota ini, tujuh ini dianggap rakyat. Rakyat ni orang di bawah kawalan kita. Tulis rakyat maknanya anggota di bawah kawalan kita yang menuntut pelihara akan dikau oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah beri tujuh anggota ni supaya kita jaga. Mu jaga molek. Jangan duk lock, jangan duk biarkan dia. Dan amanah yang dipercayai akan dikau atasnya. Jadi Allah kata aku beri tujuh anggota ni mu jaga baik-baik sebagai amanah dari Allah. Maka atas engkau dengan menegah maka akan dikau fa'alaika bi kaffiha an ma'siyati maka dalam engkau menegah akan dikau ayuh hayat dengan menegah akan dikau daripada maksiatnya maknanya kita kena jaga tujuh anggota ni jangan buat maksiat kepada Allah azza wajalla kena jaga tujuh anggota ni daripada daripada jangan buat maksiat dan dipakaikan dia ha, sedap bahasa dia mana digunakannya digunakannya untuk melakukan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi anggota kita ni tujuh. Ha? Kita guna untuk taat, jangan guna untuk maksiat. Maka bahawasanya Allah SWT sesungguhnya menjadi ia akan dika akan dia Allah Taala jadikan tujuh anggota ini supaya engkau melakukan ketaatan dengan akan dia dengannya. Maknanya kita guna anggota kita ni untuk untuk taat kepada Allah Azza wa Jalla. Dan iaitu daripada sebesar-besar nikmat Allah Taala atas engkau. Eh. Mata kita ni sayang ke tak sayang? Berapa harga mata? Kalau orang mari bawa satu beg duit, sejuta nak beli mata mu, jual ke tak? Eh, tak jual. Boleh tukar telefon. Tak mau. Oh, maknanya mahal lah mata kita ni. Mata 11 juta tak terjual. 2 juta? Mahal lagi. Patah berapa nak jual? Eh? terus Tak jual Jual lah, kacang sebelah. <laughs> itu itu nak ini kita nak nampak nilai harga anggota yang Allah beri pada kita ni sangat mahal. Mahal ke murah? Mahal. Bila mahal? dan bermula mensyukur akan dia itu. Ha, jadi kalau kita tahu harga dia mahal, maka kita kena syukur dengan nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita bahawa engkau taat akan dia subhanahu wa taala dengan dia. Jadi kita gunakan alat kita ni untuk melakukan ketaatan. Dan bahawa setiada engkau derhaka akan dia dengan sesuatu daripadanya maka jika engkau tinggal akan demikian mana tak taat angguna anggota untuk buat maksiat tidak engkau perbuat akan dia kan dan bahawa tiada engkau itu maka jika engkau tinggal akademik itu tidak perbuat kebaikan akan dia maka sungguhnya engkau telah menukar akan nikmat dengan kufur tulis pelajar kufur di sini mana kufur nikmat bukan kufur kafir kufur tak ada dua satu dia panggil kufur syirik itu kafir kekal dalam neraka. Satu dia panggil kufur nikmat, ni yani maksiat. Terpulanglah kepada Allah Azza Wajalla sama dia dia nak dia nak azab atau dia nak maafkan. Itu kuasa Allah Taala. Ha. Itu dia panggil kufur nikmat. Jadi dan jika tidak bahawasa Allah Taala taskhir ia eh hey, hey, pelajar tulis Taskir basara mana Allah mempermudahkan, mempermudahkan penggunaan dia. Ia akan ini segala anggota bagi engkau mana Allah telah permudahkan kita boleh guna mata, guna telinga, guna segala alat yang kita ada. Jadi Allah telah Ta taskir dipanggil mempermudahkan. Wajiblah ala ha dan mengerasi ia akan dia atau mengikut perintah engkau maknanya kita kena perintahkan anggota kita ni kita keraskan undang-undang supaya dia tidak derhaka kepada Allah nasaya adalah engkau tidak engkau kuasa bahawa engkau mengerjakan maksiat terhadap Allah Ta'ala daripadanya jadi kalau kita jaga anggota kita baik-baik Maka anggota kita ni tidak akan buat maksiat Sebab dia akan ikut arahan daripada bos Siapa dia bos dia? Kita lah bos dia hmm. Dan bermula setiap-tiap satu anggota ber ber tarip, Daripadanya berkata ia Berkata ia dengan lisanul hal Tulis ni pelajar Lisan tu ada dua Apa mana lisan? Eh apa analisa? Lidah, lidah kita ada dua. Satu dia panggil tulis itu, ditulis lisanul hal. Satu lagi lisanul maqal. Lisanul hal mana perbuatan kita? Perbuatan kita itu dia panggil lisanul hal. Maknanya domir kita, hati kita, fitrah kita benci pada maksiat itu dia panggil lisanul hal. Kita tak suka dengan maksiat. Adapun lisanul maqal maka kita kena lafak dengan mulut. Eh. Hey! Jangan buat benda tak baik. Jangan lakukan maksiat. Itu dipanggil lisanul maqal. Faham? Sudah tulis. Lisan ada apa? Lisanul hal, lisanul maqal. Lisanul hal ni kita tak kata apa. Tapi kita memang jiwa kita memberontak bila tengok orang buat maksiat. Ha. Jadi lisanul hal bagi anggota engkau apabila menghendaki engkau bahawa engkau mengerja maksiat dengan dia lisanul ha kata hei hamba Allah ya abdallah dia kata dia tulis kata kita ittaqillah takut oleh kamu akan Allah jangan engkau paksa akan daku mengerjakan barang yang mengharamkan oleh Allah Ta'ala ke atasku bila kita contohnya mulut ni nak mengumpat Mulut nak ngopak, nah. Mulut terkata ketua dia, "Hei, mu jangan paksa, jangan guna aku untuk buat maksiat. Allah ciptakan aku untuk izikir ha. Bila kita jalan kaki nak pergi berjalan buat maksiat, kaki pula marah. Tapi kenapa dia pergi juga? Patut dia kerah ya. tak sangi, Tak boleh lah. Dia bantah dia panggil lisanul hal, dia tak boleh cakap. Di dunia ni tak bercakap. Bila kaki tangan akan bercakap, Heh? Di mana? Dalam surah Yasin. Ha, kalau mai teka teki. Di mana ke kaki dan tangan bercakap? Ya, Pak. Dalam surah Yas. Al yauma Baca. Al yauma nakhthimu ala afwahihim. Ha. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Allahumma musta'an. Ingat baik Tangan kita, kaki kita, mata kita Semua akan dakwa kita di akhirat esok Ya Rabbi, kakak ni lah dulu Bawa aku jalan lagi Pak Masyak Dia dakwa dengan Tuhan Pasal dia kena kena azab juga Tangan marah juga ha, nah, Jadi pelajar-pelajar, anak-anak Marilah kita beradab dengan akhlak yang baik Jangan buat maksiat, jangan nakal Jangan duduk kena kawan Jangan ambil bagi orang Ya sebab semua kaki tangan kita akan jadi saksi di akhirat esok. Jadi dia marah. Wei, jangan buat maksiat. Ha. Maka apabila engkau mengerjakan maksiat akan Allah Taala dengan dia kembali ia kepada Allah dan berkata ia. Ha dia kata dia dak dia dakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata apa? Dia marah. Wa <coughs> taqul dia kata nahaituhu ya rabbi wahai Tuhanku, sesungguhnya aku telah larang dia aku larang dah dia tak mau pergi tempat maksiat dia pergi juga ha maka tidak dengar ia boleh bukan dengan tu dengar sama lam yasma falam lam yasma nun tukak pada roh tidak dengar ia dan aku berlepas diri wa ana bari'atun mimma sana dan aku berlepas diri dari barang yang dia melakukan nah, marah sungguh dia setakat ni. marah tak marah dan lagi akan kamu berdiri di antara hadapan Allah Ta'ala di akhirat esok kita akan berdiri di hadapan Allah maka bertutur segala anggota engkau bersaksi bagi dengan barang yang engkau kerja dengan dia daripada kebajikan mana kalau kita buat baik, tangan kata tangan inilah joholos dekoh Tangan ni lah duk berzikir. Mata ni lah tengok Quran. Comel tak comel? Bahagia tak kita? Bahagia. tapi ha, ingat mula Dan atas engkau dengan barang yang engkau kerja dengan dia daripada kejahatan pada hari yang tidak ada tempat kembali daripada Allah Azza wa Jalla. Ha, hari esok berat kita. Yang dakwa di anggota kita ni. Kena dakwa ke tidak? Dakwa. Dan tidak ada bagi kamu tempat bertupu pada hari itu mana tempat kita nak pergi mana tak ada hmm masyaallah nataqat jawahib tempat nak lari tak boleh tulis tempat bertupu tu nak lari tak boleh ai esok pada hari itu dan tidak ada baik kamu engkar pada hari yang tidak bermanfaat harta benda dan anak cucu melainkan barang yang datang ia kepada Allah dengan hati sejahtera Para pelajar tulis ayat ni ayat Quran. Tulis bermula daripada pada hari letak kurungan situ tambah ayat Quran. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ah tu terjemahan dia. Ayat dia tak letak tambah tulis ayat surah asy-syu'ara Surah Asy-Syu'ara ayat 88 89. Surah Asy-Syu'ara ayat 88 89 maknanya pada hari yang tidak beri manfaat oleh harta dan anak cucu melainkan mereka yang datang bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera (tutup kurungan). Tulis sejahtera di sini, sejahtera daripada syirik tambah sejahtera daripada penyakit-penyakit amradil qulu penyakit hati riya takabur sum'ah apa lagilah hasad dendam itu semua tu penyakit hati belaka jadi orang yang datang bertemu Allah dengan hati sejahtera hati mukmin hati beriman hati tenang tak sakit hati berdua orang ini ni selamat di akhirat surah asy-syu'ara ayat 8889 jadi tuan-tuan, siapa dia nak detail tajuk ni, beli kitab ni penawar bagi hati dan bab yang pertama lagi dalam bab ini tuan-tuan tengok uh, di kita akan jumpa bahagian satu perihal anggota tujuh tujuh anggota kita ni kita akan bicara ha. Alhamdulillah cari kitab ni baca kalau tak ada kitab beli tak mau beli cari pdf Learning zaman baru pula dia panggil zaman al PDF. Nah. Baiklah cukup. Itu dia panggil rakyat khas maknanya anggota kita di bawah kawalan kita. Dianggap anggota ini dianggap sebagai rakyat kerana dia duduk di bawah kawalan kita, kita jaga dia. Sekarang kita berpindah kepada tajuk baru pula ar-ra'iyatul ammah. Ar-ra'iyatu al-ammah rakyat yang umum. Apa dia? Tulis itu. Tulis tepi. Rakyat secara umumnya. Dan menghendaki aku dengan manfaat bukan manfaat itu rakyat rakyat raiyah tulis rakyat manfaat itu letak garis bawah dia tulis rakyat yang amah yang umum itu mereka yang menjadi Allah Taala bagi engkau wilayah. Ha, kena belajar kita ni. Nah. Wilayah tu kekuasaan. Wilayah mana kita kuasa, kita wali. Ha. Lah ni orang nak jadi wali, mudah ke senang? Mudah ke senang? lagu mana? Nah, ha. kalau kata mudah, macam mana dia punya cara? Cuba cerita mari. Ha. Yang pertama sekali hak paling mudah sekali, ada anak perempuan, jadi wali lah awak esok. Wali kahwin. Ya. Oh, lagu tu pula, Kalau kita tak kahwin ni jadi wali boleh. Boleh. Memakai baju buruk, baju tak gosok, serosen tu, orang panggil wali tu dia tu. Sebab sesakat so, tu tekok. Ha. Itu bukan wali tu tak mandi tu wala nama dia apa. Baik. Wilayah di sini dengan makna wali, pemimpin, pemerintah, penjaga itu makna wilayah. Daripada ha tanda. Siapa dia ke orang rakyat kita secara umum yang kita kena jaga? Yang pertama anak ha, anak kita tu rakyat kita. Dua boleh nombor dua isteri isteri itu ayat ke tidak rakyat kepada suami dia dia kena taat kepada suami dalam perkara yang baik kalau suami suruh maksiat kena taat ke tak no apa punya suami belah ni nah, suruh isteri buat maksiat ada pula ada ke tidak suami suruh isteri buat maksiat ada mu tahu mana eh mana tengok gambar dia bawa isteri tak utak aurat Yalah dah tu termasuklah ibu-ibu kamu jaga molek nah kalau mak nak keluar rumah tak utak aurat pergi bisik abah abah ni rakyat awak awak akan dipersoalkan di hadapan Allah azza wajalla ah baru dia takut buah hati kata pondok sungai dia wei nah pada nah, pada nasihat ke ayah dah nah. Jangan buat perangai, ya. kelik-kelik coti, tak ada, tak ada siapa rumah lagi, dia berubuk telefon mak dah, Punah aku. Ha. Nah. Dia kata Abu Anha jaga apa ke budak ni. Jangan, jangan. Kita jadi orang yang baik. InsyaAllah. Eh? InsyaAllah kata. Wilayah. Yang ketiga, sahya. ah, weh, Gapur dia sahya. Lalu ni hamba ada ke tak? Ah, tak ada. Memperhambakan orang ada. Memperhambakan orang ada. Tapi hamba, sahya, tak ada. Kita pergi pula insyaAllah. Kita pergi Yahudi. Nah anak-anak dia jadi hamba sahaya belaka. Ha baru puas hati. Baiklah. Dan tiak-tiak mereka itu daripada rakyat engkau. Semua tu dikira rakyat. Maknanya rakyat bagi seorang ketua keluarga, anak dia, isteri dia, khadam dia, hamba dia, semua tu rakyat dia belaka dia kena jaga. Dan yang wajib atas engkau menunjukkan akan mereka itu menunjuki mana membimbing tulis pelajar membimbing mendidik itu dia panggil menunjuki akan mereka itu kepada mengerjakan barang yang memfardukan yang barang yang difardukan oleh Allah Taala ke atas mereka itu daripada taat akan dia mana suami bapa wajib kena ajar anak-anak dia apa yang difardukan oleh Allah kita panggil pelajaran fardu ain. Fardu fardu ain itu apa dia fardu ain? Apa dia fardu ain? Kelah kafa. Aha. Tulis itu. Fardu ain ini makna ilmu yang setiap orang wajib mempelajari dan memahaminya. Itu nama ilmu fardu. Fardu ain maknanya wajib atas kepala seorang-seorang kena belajar. Belajar kena Allah, belajar kena rasul, belajar taharah, belajar solat, itu semua tu ilmu fardu ain. Wajib kena ajar Dan barang yang haram atasnya mereka itu daripada maksiat. kita kena ajar kepada anak-anak kita, anak tak solat itu maksiat. Tak tutup aurat maksiat. Mengapa lagi? Mengumpat orang maksiat. Tengok TV Tak saya jawab Tengok TV, tengok tengok cerita Kalau cerita ceramah perdana tanya Tanyalah ustaz Abu Anah dalam itu, masih ya? Mana pula tak? Tapi kalau tengok orang okay, duduk lompat-lompat yo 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 ya, makcik Tak untuk aurat, masih ya ke tidak? Ha, masih ya Kita kena bagi nasihat, tengok boleh Mana dua-dua kena ajar kita kena ajar fardu'ain dan kita kena ajar anak-anak kita perkara-perkara yang tidak baik, maksiat kepada Allah Azza wa Jalla kena ajar. Ha, dengar ni. Wahzar amaran. Dan takut olehmu bahawa engkau bermudah-mudah akan mereka itu pada meninggal akan yang wajib. Jadi ayuh dia tengok anak tak semaya, relax je. Mana anak awak tak solat tu? Alah, budak zaman lon ni. Ada ke ayuh kecek lagi tu? Cakap ada tak ada kalau ayah awak mu tak mayat tai lalu oh, bagus ayah ayah nilah yang bagus ni tengok anak tak mayat ala dia tak mayat apa masalah hey, ada juga orang lelaki cakap lagi, lagi cakap nah La, tengok anak tak mayat maka lah dia kena tegas anak tak solat anak tak tutup aurat anak tak puasa kena tegas dan ha mana sana atau mengerjakan yang haram Tengok anak, -anak buat benda haram Larang Jangan biarkan Tengok, jangan, jangan, jangan biarkan Wadu'uhum ha, Tulis Kau kata Wadu'uhum Dan serulah mereka Ajaklah mereka dakwahlah mereka Kepada barang yang padanya Mendapat kelepasan An-Najah Melepaskan mereka Pada hari kiamat Daripada azab neraka Tulis Kan? Ma najah tuhum, Perkara yang melepaskan mereka daripada azab, tulis itu daripada azab pada hari kiamat. Wa sa'adatuhum dan mereka mendapat kesenangan, kebahagiaan, kebertuahan pada negeri akhirat. Ini kita kena usaha anak kita kena didik, kena asuh, kena ajar biar dia reti, biar dia pandai barulah kita selamat insya-Allah. Kalau tidak ha? Oh, beratlah tanggungjawab kita depan Allah di akhirat esok ha nah. pasal berat anak-anak akan dakwa Ah, ha, tengok ni tengok kita dan elokkan olehmu akan adab mereka itu bapa ibu kena ajar adab Islam pada anak-anak adab alhamdulillah kita di sini sebuah kita adab nama dia adab orang Islam pelajarlah eh? Ha, itu wajib kena mengaji tu. Adab kita dengan orang tua Adab kita dengan guru Adab dengan kawan Adab dengan hayawan Semua ada Bapak kena ajar adab Dan Mengajar akan adab mereka itu Dan jangan engkau tanam pada hati mereka itu Akan kasihkan dunia Dan keinginan tomok pada dunia Allahu Akbar Kecil-kecil lagi doa aja Anak Ni anak jumpa sore Bahasa jenis jual dia panggil MLM. Tahu MLM? Direct selling orang panggil. Jadi ni ngepi orang okay. rumah-rumah. Oh, rumah dia semua gambar kereta ada. BMW, Jaguar, enggak apa lagi kereta kereta debe ni. Tu ya anak, anak. Kita kena oh didik. Nah, so, target kita nak kita jadi akhirnya budak tu akan jadi cinta kepada dunia sebab dok target benda tu. Tak salah target benda tu. Tapi anak-anak kita ni kita target kita nak pergi ke syurga. Nak jadi orang yang disayangi oleh Allah Azza wa Jalla. Nak jadi orang yang berpegang dengan sunnah Nabi. Ha, kita ajar Baulah lah anak kita tu insya-Allah dunia ni bekalan. Dunia hanya sementara. Dunia ni jambatan akhirat. Jadi jangan kita nampak dunia tu besar. Bagi budak ni pun dia nampak tu kecil lagi hal lain. Ni ada satu penyakit baru ni, dia panggil penyakit influenza. Influenza ke apa? Kalau jenis budak tak payah ngaji banyak Main TikTok ni. Influenza. Dia pergi ngepe. Pelajar-pelajar tak usah ambil periksa. SPM tak payah, SMU tak payah, CJ pondok tak payah. Nah, main TikTok boleh jadi kaya. Ha. Dikatakan sebab pelajar kita ni tak ada, kau ada juga. Tak ada mengumpul tak main telefon. Dikatakan sudah ada pelajar-pelajar hantar kertas periksa, kertas kosong. Dia kata tak ayah baca. Jadi jadi TikToker, Facebooker, Toloker Nah. Tak saya ngaji, pergi buat konten pelak-pelak, pergi Mekah duk silat, kita kata apa kerjaan ni? Nah, ha, nak cari konten. Lah. Jangan terpedaya, jangan terpengaruh dengan belajar. Kita belajar kerana Allah. Kita belajar kerana nak hilangkan jahil daripada diri kita. Kita belajar kerana apa? Kerana nak didik masyarakat keluarga kita supaya kenal Allah. Kita belajar nak tahu halal, nak tahu haram, nak tahu benda yang kena buat, benda yang tak boleh buat. Itu niat kita. Tapi kalau belajar kerana nak sijil semata-mata, rusaklah. Rusak. Pasal itulah berbeza zaman dulu orang ngaji pondok. Dia tak ada sijil tak ada setengah pondok tak ada sijil sijil dia ilmu dia ha, sijil dia di mana weh? ilmu dia balik orang tahu dia ada ilmu dia bercakap dengan ilmu fakta sebut hadis ini hadis rawahu fulan sebut ayat Quran molek lah ni kalau tak ada sijil nak tahu ada ilmu mana pandai bercakap budak-budak hak -budak pandai hak petah bercakap dia boleh ceramah ya budak-budak kecil pun boleh ceramah Ilmu tak ada tu ya cerita bagi pelik-pelik saja tu. Ya, nah, buat mari cerita tu cerita ni. Kita terangau soko besar dia ni. Ha. Kalau tanya sekali, ustaz. Cerita ustaz ambil tadi cerita nabi tadi, riwayat siapa? Oh, riwayat Mamak Bukhari roti canai tepi di jalan. Dia nganyi, dia perli. Pasal memang tak ada riwayat apa dia tu. Ha, nah, ini masalah kita sekarang. Masalah kita ini pelajar-pelajar terhakis sudah fenomena pelajar-pelajar mencintai ilmu. ini takut kita. Yang adanya nak jadi nak jadi panggil cinta syuhrah. Tahu syuhrah? Gila glamour. ini bahaya. Lah ni orang gila glamour belakang ni. Letak sebut tok imam ke tok ustaz ke kalau buat TikTok pelak-pelak belakang Oh, dah. Nak boleh ke cakap tu? Tok imam tu tangga masjid bubuh hungga perai berhenti. Tuan-tuan, mari sembahyang subuh seperti eh, seperti Zuhur. Sorak subuh seperti Jumaat dah. No. Oh ya molek lah kita tu imam ni bukannya influencer TikToker kita imam. Ha. Eh letih dah. aku duk ngepek orang lain. Mai kita klik kita. Ha, tak kita ni? Eh. Ha, dengar ni. Didik anak-anak kita cintakan Allah, cintakan Rasul, cintakan akhirat, Jangan didik anak-anak kita cintakan dunia dan segala isinya yang fana, bahaya. Ha, jangan didik anak. Faham tak? Ha, baik. Maka adalah engkau itu dengan sebab demikian, menjahatkan kepada mereka. Subhanallah. Hei, mana kalau ibu apaknya yang duduk toco anak dia supaya nampak dunia-dunia ni? Tak. Ha. Orang ini telah buat tak baik kepada anak dia. Masya Allah. Musi'an ilaihim. Tuan Syekh kata ayah dia telah kena jahat pada anak sebab dia menghancurkan jiwa orang ni jiwa dia jadi jiwa keduniaan jiwa gila kepada harta tidak ada jiwa mencintai akhirat ini cukup berbahaya ingat mulai tu dan sesungguhnya telah datang dalam hadis dalam dalam hadis hadis apa ni ha, tengok dalam hadis dia kata dia kata dalam hadis tulis Dia tak kata hadis pun, tapi tuan Syekh ni kata hadis. Wa qad warada. Boleh potong kalimah hadis. Wa qad warada ada telah dikatakan tulis itu dan telah datang pada kata-kata kata-kata orang alim lah orang ulama ni. Dia kata apa? Bahawasanya bahawasanya ahli ahli itu mana keluarga keluarga bagi seorang manusia dan anak-anak dia ya ta'allaqu nabihi ya ta'allaqu nak bergantung mereka itu dengan dia antara hadapan Allah apa dia maksud tulis boleh awak tadi tak faham riwayat ni kata di akhirat esok anak-anak isteri pegai ayah dia nak dakwa ayah dia di hadapan Allah azza wajalla ketika berbicara di akhirat dia kata apa? Ah dengar kata-kata dia. Dia repot pada Tuhan. Wa yaqulun ya rabbana wahai Tuhan kami inna hadza lam yu'arrifna ma aujabta alaina. Tengok kita. Kalau pasal terjemahan bagus. Wahai Tuhan kami bahawasanya dia ni bapak kami ni tidak ajar kepada kami, tidak maklumkan kepada kami barang yang engkau wajib atas kami daripada hak Allah. Ayuh kita ni tak ajar-ajar Benda yang kita wajib kita kena buat Tak ajar-ajar kita kena Allah Tak ajar kita kena Tuhan Tak ajar kita cinta Nabi Tak ajar kita solat Masya tabarakallah. Anak-anak dakwah dia Faktas ha. salana minhu Maka ambillah kisah Olehmu baginya Bagi kami daripadanya Tulis Ambil kisah tu maknanya Ambil tindakan atas dia sebab kami hari ini kena azab, kena seksa di akhirat ini sebab dia tak ajar kita dulu. Maknanya anak-anak keluarga akan dakwa bapa yang tidak mendidik anak-anak. Berat tak berat ayah ni? Eh? Ha? Eh? Beratlah seorang so, bapa yang tak didik anak sebab anak dia akan dakwa di akhirat esok. Nasallahu wal afiyah. Kita minta Allah selamatkan kita daripada didakwa oleh anak sendiri nak selamat kata saya kena didik anak baik, baik supaya dia tak dakwa kita biar kita dakwa dia pula hmm. ada satu kisah kisah ni menarik ni dalam kitab kita dalam kitab ada sebuah buku yang ana uh, insyaallah tak lama akan keluar nak tajuk dia Fiqh al muamalat Fiqh berinteraksi sama-sama manusia ha, kitab ni menarik doakan supaya dia zahir dalam masa yang terdekat insyaallah orang ni pergi dakwa kepada Sayyidina Umar. Dia dakwa anak dia tak dengar kata. Anak dia tak dengar kata. Allahu akbar. Ada juga Abbas ayuh. Ayuh girepok pada khalifah anak dia tak dengar kata. Nah, kita jangan sampai begitu apa. Jangan girepok Ayuh sendiri Nah, apa oh, ni girepok-pok dia? Sayyidina Umar ni khalifah yang adil khalifah yang cerdik, khalifah yang bijak dia tak dengar buah orang begitu ya. Nah, kalau orang repot dia panggil anak dia mari. Dia panggil anak dia. Pok dia pun sedak ah, nak tahu anak ni. Kono-kono anak tak dengar kata dia. Kono-kono anak tak dengar kata dia. Bila mari? Anak dia ni cerdik rupanya. Ngaji jugalah. Dia kata ayuhal khalifah. Tuan khalifah, Sebelum khalifah marah dengan saya sebab bapak ni dakwa saya, saya nak dakwa dia dulu. Ha tengok ni. Ni belum depan Allah ni baru depan khalifah. Umar kata apa? Mau nak dakwa apa? Dia kata dia nak dakwa. Apakah hak seorang bapak kepada anak? Apakah seorang apakah hak seorang bapak kepada kepada anak? Umar kata dia kena cari ibu yang baik. Kita belajar kan? Berapa kali di sini khutbah ada dua kali dah. Nak mula-mula sekali nak nak nak, nikah, kena cari ibu yang baik. Barulah anak tu insyaAllah allah baik. tak? Cari ibu yang comel, anak pun Boleh mak khipu anak kepeng. tak? Baik. Yang kedua, bila boleh anak, mu kena letak nama yang baik. Letak nama comel. Nama hok hok moleklah. Tiga, bila anak sudah besar, dia kena didik. Kena ajar, kena ajar, kena ajar ni. Lagi, dia apa ayat, Ayuhal Khalifah. Hei Khalifah, saya nak dakwa pak saya hari ni. Mak saya tu, tak tahu dia jumpa tepi jalan mana tahu. Mengorak-mengorak dia tu pakai bin ni. Mak saya tak tahu, tak tahu apa dia. Satu. Yang kedua, dia letak nama saya, terlupa nama, tak ingat dah. Peliklah nama dia pun. Saya nak Umar pun terkejut dengan Dia kata dia, dia letak nama saya pun pelik juga Dan dia tak pernah hajar saya agama Dia pandai tu dia ngaji sendiri Ngaji orang lain Marah Umar kata, Umar kata mu derhaka kepada anakmu Sebelum dia derhaka kepada kamu ha. ha. Nak dengar cerita Nama pelik pasca corona Nak dengar ha, Tulis nama ni pelik Ni tak tahulah Orang okay share di Facebook dia kata nama pasca corona, nama dia Nor Covidawati Naitin ni Sanitasi Sanitisha ha, Binti Muhammad sekian-sekian Dia capa belakang hok, hok ho, zaman Covid tu Covidawati Covid 19 kan Covid apa ni Covid 19 Atau, nai, nai, Nak subuhnya Melayu 19 ni sanit bila kena covid kena kita kena sanit sanitasi tangan sanit sanitisha oh, oh, oh kalau dia saya nak mau ni belok lemo dia ni mana mau apa belah ni mau ni hey, jumpa dilahirkan pada 14 Januari 21 besar ada kali mek ni insyaallah taala agaknya ayah dia tu kan mau apa ni main dengan covidawati 19 ni sanitasi mata Jepun bunyi Hai. tak habis lagi tak aku dah budak ni tengah cerita pula baik mari kita sudah Hai, nam. Ah, ha, jadi ingat dalam kitab ni kata dalam kitab ni kata anak-anak akan da'wah akan da'wah ibu bapa yang tidak bertanggungjawab kepada pendidikan mereka di dunia itu. Allahu akbar. Semoga Allah Ta'ala selamatkan kita ni Dan nah? ha. Baik Mana lagi ni Tulis itu bukan hadis lah dia Kita cari betul, betul. jumpa ni Dan atas engkau ha, Tulis Tanggungjawab bapak tulis Tanggungjawab bapak Tanggungjawab seorang bapak dan atas engkau dengan muamalah akan mereka itu mana berinteraksi muamalah dengan mereka itu yakni rakyat engkau itu dengan adil dan limpah kurnia ha, maknanya seorang bapa kena interaksi anak-anak dia dengan bil adli tulis tulis ku arab baru jadi bil adli wal fadli kena berlaku adil dan beri kelebihan pada anak-anak nah -anak. Ha, anak, anak nak makan kalau kita ada duit beli makanan baik-baik dia panggil apa dia ni zat makan ni nitrosi nitrosi sekarang ni budak-budak tak cukup nitrosi duk makan gapo dia ni makan ni segera ni mana ada zat no warna buat lekat habis tangan tu yang jadi masalah kita nya dalam sekolah cikgu kawal pok gak telo jaga depan pintu sekolah ni macam-macam ni perangkat perangkat mau budak-budak ni jual barang-barang betul-betul semua barang-barang yang tidak di yang tidak diluluskan oleh pihak kesihatan. Ha, patutnya kerajaan kena buat undang-undang. Tidak dibenam buka kedai jual barang-barang budak-budak ni di hadapan pintu pagar sekolah kecuali satu, satu, kilometer jarak. Ni dak budak-budak ayuh malam-malam sikit gi beli. Beli ke apa dia? Hak mu biasa beli dulu lah. makan bagi hak tak ada tak ada khasiat Cek cek eh supporting. Lagi. Cek mek, cek mek sedap ke apa? Entau belako lah mu tu. Kita yang tidak tahu tidak tidak zaman kita ni. Zaman kita ni zaman cek mek onde-onde teri mandi deh. Ha zaman budak-budak ni dia mazhab lain dia. Hmm. Allahu akbar. Mai kita weh. Jadi tanggungjawab dia ibu bapa kena bertanggungjawab dengan anak-anak dengan adil dengan dengan kasih sayang kalau kita ada duit beli makanan-makanan yang berzak makanan yang berkhasiat kepada anak-anak. Adapun adil, ha dengar ni, apa dia maksud keadilan ayah kepada anak? -anak? Maka bahawa saya engkau menyempurnakan segala hak mereka itu Yang mewajibkan Allah Ta'ala akan dia bagi mereka itu Atas engkau Allah Ta'ala wajibkan atas bapa Apa dia? Nafkah Tulis Nombor satu Bila anak dah besar Kita dah pilih dah Mak dia apa-apa dah Nah Apa lagi? Nama pun molek dah Eh Ada satu lagi nama pelik Masa mula-mula keluar protosaga dulu Budak-budak tak pernah lagi. Potong saga tahun berapa keluar tu? 80. Ha, ada budak tu. Dia nak pergi beranak, tak ada siapa sepeta. Beranak atas kereta. Dikatakan ayah dia nama Muhammad Proto Saga. <laughs> <laughs> Hai, tahu kalau budak tu ada lah ni umur 60. 85 umur. Apa? 85 lah ni 2000. 30 tahun dah. Tak? 30 tahun lebih dah. Ha, umur 40 tahun dah umur dia. Muhammad Protosaga tu kalau ada like kat bawah ni nah, <SILENGALAN> saya dengar ustaz <SILENGALAN> jangan duk ngaruk lah pun nama anak Muhammad Protosaga ada dulu seorang so, eh, dua orang dulu pelajar sini alumni kita sini Muhammad Semerok Mapa pun tak ingat. Muhammad Cinta Cirona dengan Semerok Murita. Dua dia dua dia dua beradik kembar. Muka apa kata ayah dia cerita-cerita ni? Tahu lah ustaz. Bukali beri tengok mak yo kau terima apa ni mak yo kau gapo dia hak pasal ni mai pok lu pok daga ni tu bib nama pelak-pelak lah masa tu. Hmm. Bolah mai tengok kita lah. ha, di antara hak tanggungjawab ibu bapa kepada anak-anak yang pertama nafkah. Boleh. Nombor satu ayah kena bagi nafkah. Dan malabis kena bagi pakaian Pakaian yang diperlukan oleh anak apa dia pakai ya? Pakai ya patuh syariah lah. Pakai ya tutup aurat mula-mula. Kalau musim sejuk kita perlu baju tebal, jaket. Eh? Kena beli. Musim panas kita beli baju sesuai dengan dia. Dan muasyarah. Ah, ha, tulis apa ya? Muasyarah tu mana? Pergaulan yang baik. Eh ayuh ni anak ni kena buat kawan. Jangan buat musuh. Setengah ayuh ni. Kalau dia kecek dengan anak dia. Macam kecek dengan komini oh baik ah ha. tapi kalau dia cakap dengan kawan-kawan dia oh baik dia bercakap dengan bini dia apa cakap dengan hamba abdinya buat dia tak ini ini ma ma makhluk yang tak ada akhlak dengan sama-sama manusia tidak bagus itu dipanggil muasyarah muasyarah tu maknanya kita kena interaksi dengan baik sama-sama keluarga panggil mole anak anak abah gapo lagi long lah ngoh kau boleh kira. Ji, jah, kata dia jah. Panggil nama siapa budak tu nama? Banyak dah kita tanya budak-budak kecil ni. Eh, awak awak nama apa? Alung. Nama mu eh? Alung lah. Dia tak tahu nama dia apa. Ha, pasal itulah, kita kena ajar anak kita sebut nama dia. Biar dia perkenal kalau orang tanya nama dia tahu nama dia. Lepas tu gelar dia aluang isi lain. Ni setengah budak kecil ni tak tahu nama, nama dia tak tahu apa. Kena hak nama semurat Morita ni tak tahu apa nama. Panjang belau nama dia. Dia pun tak tahu. Ah, ini bahaya. Dan setengah daripada adil yang wajib itu, ha ah, tengok. Hak tadi hak suruhan. Yang kedua larangan. Engkau menegah akan setengah mereka itu daripada zalim akan setengah. Jadi ayah penjaga kita Jangan biarkan anak-anak kita menzalimi kawan dia. Zalim alik badik dia. Jangan. Dan engkau ambil balasan bagi yang zalim mereka itu daripada yang zalim mereka itu. Ha, lagu main zalim-zalim tu. Ha? Ha, jadi ayah kena ambil tindakan. Ambil tindakan kalau orang yang buat zalim. Contohnya, abang dia ni tapak adik. Ha, kita pergi adik, mau tapak abang. Tampar bagi sebijik. Ha, supaya dia tak buat dah atau kita rotan ke sikit biar dia biar dia takut mana ayuh kena ambil tindakan kalau tidak nyanyi hok kecil hok aluh ni lah kena kena buli dia panggil buli buli apa sini ada kekeh buli sini Koyak oh, deras biar orang dengar tak, ada ada alhamdulillah tak ada jangan biar ada lah ha. ha. mana yang budak-budak kita ni alhamdulillah selamat deh bagi kepada kawan-kawan ngaji di Sungai ria selamat tidak ada buli tak ada kes buli ha, kalau ada kau ya? hmm. tengok ni mana kalau anak kita zalim sama dia ayuh kena ambil tindakan dan atas engkau bahawa tiada engkau menghabisi atas mereka itu pada menuntut hak-hak yang wajib akan dia bagi engkau atas mereka itu apa dia pula ni ha? jadi di antara engkau dan atak engkau bahwa tiada engkau meng, menghabisi. Dapat dia menghabisi ni pula. Atas mereka itu pada menuntut hak-hak yang wajib akan dia bagi engkau atas mereka itu. Maknanya jangan kerah sangatlah. Dia tu anak-anak kita. Dia tu anak anak-anak kita. Jadi kita buat molek supaya berlaku keadilan kepada anak-anak dan bahawa engkau berlemah lembut dengan mereka itu Dan engkau berperangai akan mereka itu dengan segala perangai yang elok ha, Dengar ni ayah ayuh pun ha, Kena Kena buat baik ke anak juga Kena, kena dia tu jurus dulu Ayah tu kena berjurus Barulah anak-anak jurus dah ini Kalau ayah wasit tu tengking je Duk menyopoh ya Panggil anak tu bukan panggil molek bahasa panggil panggil yang yang tidak baik ada ayah, ada ayah ni hok <coughs> dia panggil apa ni tidak beretika ni dia panggil anak dia hey, kita dengar pelak oi hey, bahasa talu mari sini dia panggil anak dia bahasa talu kata bau panggil anak talu tak dengar kata tu dia tu ngaji bodoh <coughs> kita pun, ai hey, dia ni, Kayak aku tanya dia ke, okay? nah, pok dia dulu, CJ SUPS apa ke Tanya saja. Kan agak. Balas pakal ini kita. Akhir kali pak kita kena tolu. Ustaz tolu juga dia tanya dia. Jadi orang yang mulut uduh ni bahaya. Masa itulah kita ni kena kawal percakapan kita supaya anak-anak tidak terbiasa. Ni kadang-kadang anak-anak kita ni bila kita tagi ke sekolah. Sekolah pra ke. Di rumah tak bunyi tak bunyi kata kata, pelik pelak sebab dia tak dengar mak ayah dia bersumpah. Nyupoh-nyupoh maki seranah tak ada. Tapi lagi sekolah balik tu jumpa pula. Jumpa berkata sebab dia dengar anak-anak orang yang hok tidak baik. Ha, ini masalah kita ni. Jadi kita kena didik anak kita. Kalau orang kata keluar perkataan yang tidak baik, mu jangan ikut. Mu jangan kata, kan? Hmm. Hmm, bahaya. Jadi ayah tu kena perangan molek dulu. Ni suruh anak ni semua ayah ni nak suruh anak jadi baik, mu kena juru. Jaga disiplin molek-molek masuk-masuk dalam bilik rasa rokok habis dalam poket mak tu boleh beli rokok ke abah tu kata contoh abah ju anak duduk mula-mula cium kotak tak? lepas abah main sebatang ha siapa dia ajar Pok dia ajar nah, ni masalah kita dia dia, dia anak lagu tu hok sedak lagi nak dengar ayah dia ni banyak utang dengan orang jadi bila tua utang telefon dia pun ambil telefon bagi anak dia Merayak dia ayah tak ada rumah Anak dia pun akak Hello Siapa ni pakcik Pakcik sikit ah, Maaf dah Abah kata Dia tak ada di rumah Apa nak agak dia ajar anak, anak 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 supaya bohong. Anak dia bohong tu. Oh ayuh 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 kata. <laughs> ayuh kata dia tak ada rumah. Ah, ha moleklah tu dia tu. Dua anak sedang molek Tolong belaka dua anak. Nak no, nipu tak pandai. Nipu dia mana pandai sikit. Ya. Jadi ayuh ni kena perangai elok, Kena pangan molek-molek Sebab apa? Sebab kita ni akan diikuti oleh Anak-anak kita Ustaz lah gitu juga Kalau ustaz suka Apa ni Dalam ceramah dia duduk Maki orang Kata uduh orang jangan belajar dengan dia Walaupun dia ngajar kita tersawuf Ni anak tengok seorang ustaz tersawuf ni Duduk maki orang dalam ceramah Video ada Nak tengok-tengok lah -tengok. dia kata kau orang panggil orang hudu-hudu. Orang yang berbeza pandangan memang berlaku berbeza. Tapi jangan kata hudu. Duk pergi depan kita kita tak tersauh abidin. Kita tersauh. Tapi mulut duk kata orang. Tersauh apa? Tu bukan tersauh apa yang dia panggil. Tersauh nama dia. Nya di syaitan tengok dia sehingga dia keluar perkataan yang buruk pada orang. La Baik. Ni abah kita pergi ni kita break. Mana kita? Ayah telah berlemah lembut dengan dengan mereka itu dan engkau berperangai akan mereka itu dengan segala perangai yang elok dan engkau berluah-luah akan mereka itu pada setengah daripada beberapa waktu daripada ketiadaan dosa dengan kadar barang yang menghilang akan keliaran hati maksud dia apa? apa dia maksud dia? mana ayah sekali-sekala tulis itu ini penting ni ayah sekali-sekala kena luaskan sedikit perbelanjaan kepada anak-anak ha. oh sekarang ni cuti sekolah cuti sekolah pondok cuti juga cuti nanti kita bawa anak kita pergi Makan-makan nah, Kalau orang Kelantan ni nak pergi mana Pak So eh? Di Kuala Kerai ni <tuk> Mengajak ayah mungkin ni Zoo Kuala Kerai Museum Kuala Kerai Museum masuk dah ha, ah, Kita tengok museum Siapa dia ada di dalam tu ha, ah, Kalau tengok gambar orang kena Ambil gambar Sering atam lagi nah, Dalam museum dia buah-buah Biasa museum ni orang mati <tuk> Orang hidup juga ha, ah, Penat Nah. Kita tak maaf, dia tetap agak dia bu sebab sebelah tu ada gambar ayah rahimahullah taala. Sejarah. Terima kasihlah pihak muzium Kuala Kerai sebab dia bu letak dalam tu gambar pondok kita ni ada pelajar-pelajar hak -pelajar, healing ke pasal ni. Healing jadi jadi nak gi muzium, gi zoo. Zoo kena gi. Pasal selalu pelajar-pelajar dengar keni <laughs> lutu. Mu kenal lutu. Ha kita tengok dalam zoo jumpa barang. Ya hak putih atas ni lopak dah tu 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 lutu nama dia dia panggil mananya ibu bapa jangan terlalu bakhil jangan bakhil anak-anak bawa pergi makan tempat-tempat yang orang panggil selera lah lah ni tak boleh sebut tempat-tempat tertentu sebab ramai buah ikut kan orang tempat buah ikut segi lah cari kedai orang Islam ya kalau ayah nak bawa awak pergi healing di kedai makan orang okay, kapi kita kata ayah dia ni tak mandi junub ni. Sunat so budak lagi, tukai tukai masuk dia tu. So nah, ceh dia tetap sunat so lagi. Lagi cari kedai orang Islam. Kalau boleh kak, mak cik-mak cik ajual apa tu tau aurat molek. Nah. Ha. Nah. Ni ni kadang-kadang mak cik jual tulis ayat Quran besar-besar ni. Tapi pakaian dia tu kang ibu Siam. Nah. Lah so nak baik gi makan narati wak lalu ni. Macam mana? Ha. Baik. Dengan cerita boleh Dan berkekalan hebat dan tawqir yakni ta'zim Dan atas engkau dengan maaf daripada Daripada apa ni Maaf kepada kesalahan mereka InsyaAllah kita break di situ Sebab kita bermaaf-maafan dalam siri akan datang InsyaAllah Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين